Selamat datang, salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Selepas beberapa hari, pendedahan daripada hadiah wang Presiden PAS berkaitan dengan Ada kumpulan mungkin akan menebuk kapal PAS Akhirnya, pemimpin PAS di Perlis tampil membuat kenyataan mengejutkan kita semua Pengakuan ini amat-amat kita tunggu Beliau kata Perlis Pas perlis nafi pergolakan tapi akui ada hentakan. Pas perlis menafikan dakwaan bahawa berlaku pergolakan dalaman di negeri itu namun mengakui ada ahli Dewan Undangan Negeri Adun Parlimen Perikatan Nasional yang terus menerus menghentak pentadbiran kerajaan negeri. Ia susulan kenyataan naib Pemerusi 1 Perikatan Nasional Perlis Abu Bakar Hamzah mengenai wujud rasa tidak selesa dalam gabungan Perikatan Nasional Negeri itu ekoran pergolakan dalaman yang berlaku dalam PAS Perlis Pesuruh Jaya PAS Perlis yang juga pengerusi PN Perlis Muhammad Syukri Ramli berkata Tiada pergolakan dalaman berlaku di Perlis namun pihaknya sedar kewujudan segerintir adun perikatan nasional yang berterusan mengkritik kerajaan negeri. Memang tiada pergolakan dalaman berlaku dalam pas Perlis cuma adalah seorang dua yang teruja selepas menang pilihan raya umum ke-15 yang seronok hentak kerajaan macam nak jatuhkannya secara keseluruhannya tidaklah wujud geng penubuk kapal ini kerana kami sebagai wakil rakyat PN masih duduk dan bekerja secara harmoni malah masyarakat juga uh, mesyarat juga diadakan secara bersama sebagai pentadbir negeri ini katanya ketika dihubungi hari ini Muhammad Syukri yang juga menjelaskan tiada usaha atau gerakan adun dari gabungan itu yang cuba untuk keluar atau melompat daripada gabungan itu kerana Perlis sudah pun meluluskan pindaan enakmen undang-undang tubuh Kerajaan Negeri Perlis pindaan 2022 bagi menghalang seseorang wakil rakyat melompat parti selaras dengan rang undang-undang anti lompat parti tahun lalu. Sebelum ini Abu Bakar yang juga Ketua Badan Pimpinan BPN Parti Di Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu di Perlis dan ADUN Kuala Perlis mendedahkan bahawa Pas sedang bergolak di negeri itu sehingga menyebabkan tidak ada kesalarian dan kesaksamaan dalam kalangan Perikatan Nasional negeri itu. Namun beliau yang mewakili bersatu tidak sesekali mahu mencampuri urusan dalaman Pas kerana pergolakan dan perbalahan itu adalah lebih menjerus kepada ahli di diperli, Perlis sendiri. Saudara-saudara sekalian, inilah uh, berita yang paling mengejutkan kita. ...diakui oleh um, pemimpin PAS sendiri... ...yang mana beliau kata tidak ada pergolakan dalaman dalam PAS... ...tetapi beliau kata ada adun Perikatan Nasional... ...yang terus-menerus menghentak pentadbiran kerajaan negeri. Beliau juga me mengatakan bahawa... Um, ...memang tiada pergolakan dalaman berlaku dalam PAS Perlis... Cuma ada seorang dua yang teruja ah, selepas menang PRU-15 ini yang seronok hentak kerajaan macam nak jatuhkannya kata beliau lagi. Beliau juga kata bahawa uh, tiada usaha atau gerakan adun dari gabungan itu yang cuba untuk keluar atau melompat daripada gabungan itu. Aha, kerana ada anti-lompat parti. Nasib baik ada anti-lompat parti. Kalau tidak, silap sikit, mungkin dah ada yang lompat parti. Apapun, kita berdoa supaya semuanya baik-baik saja. Malaysia kita punya, kita juga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye. Selamat petang, salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini akhirnya diakui sendiri oleh kepimpinan PAS bahwa memang ada pergolakan politik PAS di Perlis. Apabila beliau kata pergolakan pas perlis selesai dalam seminggu Karta Mursidul Am ini Mursidul Am pas Hasim Jasin berkata Pergolakan dalam parti itu diperlis akan diselesaikan dalam masa seminggu Menurutnya tidak bersetuju antara satu sama lain adalah sebahagian daripada proses pentadbiran Yang dilalui semua pihak Mungkin ada berlaku pergolakan tapi saya nak tegaskan Kalau ada sikit-sikit perkara Yang agak nampak tak begitu lancar Tapi dalam kawalan Kita boleh kawal kata beliau Jadi insya Allah dalam seminggu ni Kita akan selesaikan Kalau usaha diputuskan oleh Mutamar baru-baru ini dilaksanakan Maka saya yakin ia akan kembali normal balik katanya kepada FMT Hasim mengulas dakwaan pengerusi bersatu perlis Abu Bakar Hamzah bahawa berlaku pergolakan dalaman PAS di negeri itu sehingga menimbulkan tidak selesa rakan komponen perikatan nasional. Abu Bakar berkata pergolakan itu melibatkan isu kefahaman agama, susun atur gerak kerja dan pentadbiran negeri itu. Kenyataan Abu Bakar menyusul peringatan presiden PAS Hadi Awang minggu lalu supaya ahli parti tidak menjadi penebuk kapal untuk menjatuhkan kerajaan di perintahnya. Jangan ada kalangan ahli menjadi penebuk kapal. Kita kena pertahan negeri, parti kita memerintah, kata beliau. Kelemahan kita tolong jangan dedah kepada lawan, kata Hadi lagi. Perlis antara negeri yang diperintah PAS selain Kedah, Kelantan dan Terengganu. Pentadbiran Negeri Utara itu bertukar pada PRU-15 yang menyaksikan dominasi barisan nasional BN dihentikan. Saudara-saudara sekalian, lebih uh, meng, uh, mengejutkan kita juga hari ini, satu lagi laporan, ulasan daripada Mohsin Abdullah di FMT memberitahu kita, cakap biar jelas. Siapa yang dimaksudkan Hadi Awang mencabar di Mahkamah Kedaulatan Undang-Undang Syariah tidak dapat dipastikan kerana Presiden PAS tidak memberitahu. Baru tujuh hari lalu berlalu selepas uh, mengarahkan ahli partinya menarik undi masyarakat bukan Islam, Presiden PAS Hadi Awang mendakwa ada pihak yang dianggapnya mencabar Undang-Undang Islam lantas meletakkan negara katanya dalam keadaan dilanda kemungkaran sangat dahsyat. Sekarang ini pandai-pandai cabar Islam, cabar mahkamah syariah. Ini satu kerja orang Islam tidak boleh dibiarkan sama sekali. Kata Hadi semasa membahaskan rang undang-undang perbekalan 2024 di Parlimen. Kata Hadi yang disertai partinya bersama bersatu berpendapat, hukum Islam mempunyai imuniti lalu tidak boleh dicabar sama seperti institusi diraja. Maka kata beliau jika perlu perikatan nasional akan melawan sebarang usaha yang dianggap mencabar kedaulatan undang-undang syariah. Siapakah yang dimaksudkan beliau mencabar di mahkamah kedaulatan undang-undang syariah? Tidak dapat dipastikan kerana hadis tidak memberitahu. Timbullah pertanyaan, adakah beliau merujuk beberapa kes membabitkan wanita bukan Islam yang menuntut hak penjagaan anak mereka? yang dibawa bekas suami memeluk agama Islam atau mencabar tindakan suami mengislamkan anak-anak tanpa pengetahuan apalagi izin si ibu tetapi jika itu yang dimaksudkan bukankah itu hak mereka untuk menggunakan saluran mahkamah seperti dijamin perlembagaan persekutuan ini bukan bermakna kita menafikan hak bukan Islam sebab dalam perlembagaan persekutuan kebebasan agama lain dijamin. Ini dipersetujui parti yang terlibat dalam kemerdekaan. Apabila Hadi menyebut dipersetujui parti yang terlibat dalam kemerdekaan, adakah beliau maksudkan AMNU dan sekaligus mengakui parti beliau tidak terlibat bukan sahaja dalam penggubalan perlembagaan tetapi juga dalam proses mencapai kemerdekaan? Apapun berdasarkan apa yang beliau kata, Hadi akur dan menerima, menerima perlembagaan dan mengakui hak bukan Islam Dijamin perundangan tertinggi negara Jika diakui hakikat ini Apa yang dipertikaikannya? Perlu ditanya lagi Siapa yang mencabar kedaulatan undang-undang syariah Yang beliau maksudkan Dan bagaimana kedaulatan berkenan dicabar Melimel berpendapat Hadi berkemungkinan merujuk petisyen dikemukakan Peguam Nick Ellen Abdul Rashid dan anaknya Tengku Yasmin Natasha Tengku Abdul Rahman yang mencabar enakmen Kanun Jenayah Syariah 1 Kelantan 2019 dalam usaha mengistiharkan 20 peruntukan kesalahan dalam enakmen itu terbatal dan tidak sah. Jika kes itu yang dimaksudkan Hadi, sekali lagi perlu ditanya Bukankah langkah dua anak beranak itu termaktub dalam rang hak yang dijamin dalam perlembagaan? Kalau begitu, bukankah langkah mereka memfail petition hak mereka? Walaupun tanpa memberi butiran dan memberitahu kes apa yang beliau maksudkan, Hadi menuntut kerajaan lebih peka dan tegas membela undang-undang syariah agar ia, yakni undang-undang berkenan tidak dicabar oleh pihak tidak berkepentingan. Saya bertanya lagi, tidak dicabar atau di, sudah dicabar ada beza tu. Apabila Hadi yang juga timbalan pengerusi Perikatan Nasional seterusnya memberi amaran, jika kerajaan gagal mempertahankan kekebalan undang-undang syariah pihaknya, yakni pembangkang akan bertindak. Kalau Pakatan Harapan tidak mahu bertindak, kami akan bertindak kata beliau. Bagaimana kami akan bertindak? Tunggu dan lihat kata Hadi saranan, gesaan, tuntutan juga, amaran hadi kepada kerajaan adalah hak beliau selaras perlembagaan. Hadi lihatnya sebagai suatu yang dipersetujui oleh parti yang terlibat dalam kemerdekaan. Perkara 10 dalam kurungan 1 kurungan E memperuntukkan setiap warga negara Malaysia mempunyai kebebasan bercakap dan bersuara. Namun tentunya molek jika Hadi bercakap dengan lebih lengkap ketika menuntut kerajaan bertindak atau, artinya memberi butiran dan merujuk secara spesifik kes atau kes yang beliau maksudkan. Kerana tanpa butiran lanjut, sukar untuk atau mustahil kerajaan boleh mengambil apa-apa tindakan. Bagaimana mahu ambil tindakan jika tidak mak tahu hujung pangkalnya? Soal besar begini tidak bolehlah main lepas serkap jarang dan tembak sembarangan oleh pihak yang menuntut tindakan diambil mahupun pihak yang dituntut diambil tindakan. Kita tidak mahu Hadi dilihat sengaja tidak memberi butiran lengkap kerana mahu memerengkap kerajaan. Iaitu kerajaan tidak ambil tindakan kerana tidak tahu ke mana yang hendak dituju tetapi dituduh sengaja tidak membela Islam. Tuduhan yang boleh menguntungkan pihak yang menuduh dan merugikan pihak yang kena tuduh khususnya jika ditinjau dari segi mencapai sokongan orang Melayu Islam Hadi tak main game macam tu kot. Menurut laporan Malaysia kini tempoh hari Hadi sudah berkali-kali menduduh PH merungkai perlembagaan dan mencabar Islam. Termasuk semasa gabungan itu menjadi kerajaan selepas PRU 14 2018. Ini tuduhan ramai sudah tahu. Terbaru Hadi mengulangi dakwaan berkenan pada muktamar tahunan PAS di Syalam hujung minggu lalu ini pun ramai dah tahu. Artikel ini adalah pandangan penulis dan tidak semestinya mewakili FMT dan admin Nazilin Unity. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa untuk tinggalkan komen anda. Ulasan ditulis oleh Mohsin Abdullah. Kita jumpa lagi. Bye bye.